TV. Welcome back to the number one reaction Malaysia Strabo TV. Welcome back, welcome back, welcome back. Alright guys, so kita dah pergi kepada Anggis Devaki, which is nama lagu dia Kisah Tanpa Dirimu. Kisah Tanpa Siapa? Jom kita tengok. Alright, let's go. Dia macam dia dengan lelaki tu kan. So kenangan tu, kenangan dia yang kejar. Yang macam kita pada beri dengan lelaki tu, kena buka lampu tu kan. Itu semua kenangan-kenangan dia. Tapi kau pasal bila tutup, lelaki tu hilang.
Lelaki yang dengan dia tu hilang, betul lain seorang. Masa tempat tu. Oh eh? Ha. So dia cuba untuk lari daripada memori kenangan-kenangan dia dan dia dulu apa semua. Tapi dia masih stuck kat situ je. Dia masih stuck dalam kenangan dia. Macam tu lah ceritanya kan. Okay. Terbaik Richard. Mana Richard? Oh, tadi lelaki tadi kan? Richard eh? Alright. Nama dia pun senang. Alright. That's all from us guys. First time we react to Angus the Varky. Aku rasa dia macam ada Russian sikit. It's the Varky. The Varky. Alright. That's all from us. Don't forget to like, share and subscribe. And see you again next video. Ciao. And ciao guys.